Speaker, saya nak cakap sedikit mengenai Sabah. Memandangkan seorang ahli parlimen seperti dari Ranau sendiri telah berikhtiar dan setuju bahawa akibat polisi-polisi kerajaan yang telah mengakibatkan mereka sangat sesudah dekat menjadi pengemis si negeri mereka sendiri, maka saya cadangkan bahawa kerajaan mentubuhkan satu select committee yang khas untuk mengambil tahu keadaan yang rumit di Sabah. Dan kami di Pembangkang akan memberi sokongan yang penuh kepada kerajaan untuk mengkaji adakah ini wajar dan adakah saya cadangkan sedemikian satu select committee supaya mendapat all party to be involved, supaya satu kajian yang menyeluruh dibuat dan kenapa wang-wang yang diagihkan kepada negeri Sabah, adakah ketirisan berlaku, adakah ACA perlu mengambil tindakan dalam hal-hal di mana wang-wang yang mungkin telah disalahgunakan, supaya rakyat Sabah dapat menikmati kemakmuran yang telah dijanjikan kepada mereka pada tahun 63 mereka masuk ke dalam Malaysia. Dan ini adalah satu perkara yang mustahak yang perlu satu kajian menyeluruh oleh kerajaan. Datuk Speaker. Setuju ke? Ini bukan dari Sabah, kacau lah. Ini dari Perak bawah, Pembangkang. Di negeri kita ni di Pembangkang. Yang Muhammad, masa you jalan, Yang Muhammad. Saya terus saja. Terima kasih. Lain kali ya.